Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala syafi'i anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasabi ajmain. Kembali kita kepada asas tajwid berkaitan dengan huruf alif, waw, ya dan tambah hari ini satu lagi iaitu nun, ya. Kenapa saya menggunakan huruf nun? Saya akan jelaskan di sini. lihat di sini. Baik kita dah tahu bahawa huruf alif huruf alif eh huruf alif dia digunakan sebagai baris alif eh huruf waw dia digunakan sebagai baris waw duduk di atas dan huruf ya dia digunakan sebagai baris ya dari bawah okey dan kemudian kita baris ini boleh jadi digandakan. Itu baris alif tadi boleh menjadi alif baris ganda dua. Eh? Okay. Kemudian baris waw boleh ganda waw baris waw. Eh? Okay. Ganda boleh bertukar jadi baris tu dua. Dan baris ya juga boleh jadi baris dua ya. Okey. Uh, yang ni tadi jadi baris wow lah. Sini lah. Uh, sini pun sini. Okey. Dah tahu eh. Baik. Bagaimana kita nak membunyik? Ini bunyinya A. Sini bunyinya U. Sini bunyinya I. Apabila baris dua, bererti dia sama seperti iaitu baris satu ditambah huruf nun. An bunyinya. Misal kita ambil contoh sini huruf apa? Huruf amzah. Eh? Jadi bunyinya bunyi an. Bila baris dua eh? saya buat sini. Yang ini bunyinya un. Iaitu hamzah baris dua iaitu tambah huruf nun bunyinya apa bunyinya amzah waw nun un di sini pula katakan di sini iaitu dia akan jadi baris iaitu amzah ada sebab di sini amzah baris ya dan tambah nun in ha, maka wujudlah bunyi an un in ataupun an in un eh bila baris dua ha, faham eh Maknanya daripada baris 1 baris 2 jadi tambah huruf nun. Bila kita baca kan alif hamzah alif nun hamzah alif saja a hamzah waw u hamzah ya i tapi bila kita baris dua pada hamzah tu ataupun huruf lainlah eh, ni betul-betul buat hamzah Sekejap. sebuah hamzah baris baris dua maka dia akan tambah huruf nun bunyinya an amzah halim nun an eja amzah wam nun un bunyinya amzah ya nun in bunyinya ha, baris dua baris dua wow baris dua baik saya nak cerita tentang baris dulu baris ini boleh boleh jadi iaitu baris dua yang selari macam ni selari dan baris dua yang selisih sini pun baris dua yang tongan terbalik Huruf dia bawah wow, tu. Yang di sini baris dua berselisih juga bawah. Mana ada satu selari. Ini baris dua selari lah kan. Eh? Kita buat buat selari. Baris dua selari. Ini baris uh, wow waw berturut-turut. Dan kemudian baris uh, alif selari. Okey. Baris alif selari. Yang ni selisih pula. Baris dia berselisih. Eh? Bila baris berselisih ini menunjukkan dia eh, yang ni, uh, yang selari selari oh ni dia mesti 69. Dia tak boleh tu. Bila selari 69 eh, 69 selari baca dengan izhar an in eh, un eh, un ini in eh, bila dia selari. Tapi bila dia berselisih dia akan boleh dipanjangkan bunyinya lebih daripada rakat iaitu an yang ni manu, wow waw berturut-turut lah dia kalau bersisih wow tu berturut-turut an un in iaitu kita lama mahras kita iaitu lengkungan hujung lidah itu diletak di tengah gusi yang keras tahan di sana an in turun rahang in macam wow moncong bibi un iaitu hujung lidah kita bertahan di sana lebih dari kadar dua harakat maka dapat dengan dengung eh itu bacaannya dengan dengung ataupun efak dengan dengung ataupun idiom dengan dengung bila barisnya selisih Wow berturut-turut baris ya pun berselisih baris ya tu baris alif berselisih kalau dia berselari dia akan bunyi dengan izah satu harakat saja in un an kalau dia baris satu a eh a u i atau a i u kalau dulu-dulu okey selesai jadi makna kita tahu bahawa marasnun tu duduknya di mana ini gusi yang keras ini gigi kacip. Ini gusi yang keras. Ini gusi yang lembut. Eh? Ha. Ini gusi yang lembut. Eh. Baik. Ini gusi yang keras. Gusi keras. Okey. mana nun duduknya di mana? Di tengah-tengah sini antara huruf da, atau dal dan ta sini bawah sini eh dan sini lam huruf lam maka sini adalah huruf nun ni ta di sini eh tau ini adalah huruf nun hai eh? di situ letak lidah kita Nun mula lidah kita kat sini. Moncong bibir nun. nu. Dan balik semula lidah kita pada maras nun itu. Baru bunyi nun wow nun. Sebab itu nun itu. Nun dieja nun wow nun. Iaitu daripada maharaj lidah pergi dekat maharaj nun tu di sini. Kemudian moncongkan bibir terlepas dia. Kemudian balik lidah tu kepada nun. Baru boleh bunyi nun. Baru boleh bunyi an bila lidah tu pergi pada nun. An. Boleh bunyi un moncong bibir daripada Hamzah. U, un. I, in bunyinya. Eh? Jadi itulah dia huruf nun. Baik, kita nak pergi lihat mahras nun dan sifat nun. Eh, Okey, perhatikan di sini. Betul-betul semua dah faham. Baik, kita perhatikan baru di mana dia di sini nun. Eh? Ha, itu. Ini gigi, gigi gusi yang keras, dia duduk tengah-tengah. Lam duduk di sini. Ra duduk depan lam. <tuh> Okey, selesai. Baik, perhatikan sifatnya. Mahras huruf tadi saya dah jelaskan. Iaitu lengkungan hujung tepi lidah ditekan pada pertengahan gusi keras atas. Right? Jadi, saya tunjuk tadi kan di sini. Iaitu gusi keras yang atas. Ini gigi kacip. Eh, ini negosi yang keras. Bahkan Nun duduk di sini. Keluar Maharaj Nun. <tuh> Okey. Itu dia maksud lengkungan hujung lidah iaitu lidah kita ni lengkungan hujung lidah tadi. Yang atas ni. Okay. iaitu yang sini. Lengkungan hujung lidah. Okey. Jadi sifatnya apa? Pertama dia jahar. Oh sama macam alih dan yak tawasud uh, ah, berbeza. Yang star ni berbeza. Iaitu tawasud ini antara rahawah dengan syedah. Iaitu dari segi suara terlepas pun tidak, tertahan pun tidak, iaitu pertengahan. Dipanggil panggil tawasud sifat huruf nun. Istifal tidak terangkat pangkal lidah sama macam alif waw dan ya. Invitah sama juga rongga antara lidah dengan lelangit terbuka eh okay. bila masa menyebut urup nun itu dan kemudian dia mudah mudah keluar izlak ha? jadi dia berbeza dia dengan alif wa rangga sini saja bezanya cuma dia pun tak ada huruf lain apa sifat lin wau wow dan ya ada sifat lin dia tak ada lima saja sifatnya eh okay. jadi maknanya dia jahar Tawasud, istifal infita dan izlak eh okay. okey eh okay. jadi itulah yang kita dapat jelaskan tentang mahraj huruf nun, nun waw nun ejaannya. Kalau tulisan macam ni, macam mana nak tulis huruf nun saya tunjukkan. Dia macam perut bilangan India tu. Daripada atas turun bawah separuh bulat mendata macam huruf C. Kita buat huruf C tapi dia terbalik macam tu. Kalau huruf C macam ni kan. Ha, jadi ini terbalik lah. Ha, bukan huruf C. Iaitu ini huruf Nun. Ada titik satu. <tuh> Itu jadi. Uh, jadi nun ini pula boleh disambung sebelum dan selepas. Ingat eh. Huruf nun boleh sambung sebelum dia dan selepas. Uh, dengan syaratnya dia bukan huruf amzah selepas nun tu. Uh, huruf amzah tak boleh sambung sebelum. Okey. Uh, jadi itulah saja yang dapat kita jelaskan tentang huruf nun. Jadi sahabat-sahabat semua dah faham sifatnya ada lima seni jahat, tawasud, istighfar, infitah dan izlat. Yang berlawan dia ni tengah-tengah. Bukan berlawan, tengah-tengah. Dia tak berlawan dengan rahawah, tidak berlawan dengan syidah, iaitu dia duduk tengah-tengah. Yang ini berlawan dengan sifat ismat iaitu tidak mudah keluar menyebutnya. Jadi saya sudah ini dengan wabilah itafu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sahabat-sahabat dah tahu tentang fungsi huruf nun itu sendiri dan juga huruf nun itu sebagai huruf yang dibunyikan dalam tanwin eh, makna dia terdapat dalam tanwin sebab itu hukum nun dan tanwin sama eh, sama bila dia bertemu dengan huruf do huruf hijaiyah nanti kita akan jelaskan tentang huruf nun bertemu dengan huruf tanwin dan juga huruf nun bertemu dengan huruf-huruf do huruf hijaiyah insyaallah saya ini dengan wabillah taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> <tuh>